Bagaimanakah sukatan nafkah untuk seorang isteri? Banyak soalan ini, 6 lah. Allah. Jawabnya gini, nafkah yang wajib diberi oleh suami tentang makan minum ialah 2 kali sehari. Tak boleh kurang daripada tu. 2 kali sehari. Faham? Sebutlah kitab fiqh, nasi dengan lauk. Kalau jenis makan nasi. Dia makanan tu bukan ikut negeri, mengikut makanan isteri. Dia kahwin dengan orang putih, bini dia orang Perancis. Makan burger, ah 2 tis hari burger. Faham tak? Dia kahwin dengan bini orang Rusia, makan kacang tanah. Kacang tanah, dia berat, tak lepas kewajipan. Kerana bini dia tak akan berat, makan kacang tanah. Dia makan satu suku, dia kahwin dengan suku kaum pelik. Suku kaum, kaum ni dia makan dia, cikedi, cicah dengan swigang. Ya tu lah, jadi wajib. 2 kali sehari, lebih daripada 2 kali, sunat. Kemudian nafkah pakaian pula, 2 pasang setahun, kurang pada tu haram, lebih sunat. Sepasang tu kira gini, 1 fikah, 1 jibak, 1 baju dalang, 1 kain dalang, 1 baju kurung, 1 kain luar, dan stoking dengan kasut. 2 kali beli setahun hak wajib, kurang berdosa. Faham?